Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita di Kubur Lama zaman dinasti Qing yang memerintah pada abad ke-17 hingga awal abad ke-20. Ada 9 batu nisan dan ini ialah rumah bekas Menteri Besar Pahang yang ke-9, Datuk Seri Muhammad bin Yusof. Isteri dia kiri kanan. Ni yang tengah-tengah tu. Eh, nama kapitan apa? Lim ya? Oh. Ah, Lim. Kapitan Lim. Yang ni tak tahu baca sebab dia susah. Yang ni daripada keluarga Zu apa tak, tapi yang ni daripada keluarga Zu apa tak, tapi pahlawan Cina tiga orang, seorang mati kena bunuh. Oh. Dia tawar pedang. Mati di sini ya? Keluarga Cheng. Cheng ke apa? Tak tahu lah. Ni kubur ni daripada dinasti Qing. Laksmana Cheng Ho. Ah, itulah ada sesuatu kata. Tapi kita tak boleh cakap apa-apa. Tak apa-apa. Apa-apa tu kena rasuk. Oh. Kembang ekor dekat kaum satu kembang ekor. Dia duduk kau satu kubur ni. Ah ni, yang istimewa kubur ni malam dia timbul. Perkataan tu naik, dia timbul. Siang nampak gini kan. Tapi bila kita ambil gambar guna lampu ni, kita ambil gambar biasa, tulisan tu nampak daripada sini sampai sana. Oh. Sebab ni batu bukan batu sini, batu mungkin batu daripada China kot ni, dia bawa Kita tak tahu kan. Tak kali je. Ada lagi? Dia tak panggil gali tau. Oh, dia tak ada. Dia cakap. Memang dia datang. Tapi COVID dia tak boleh datang. Tak tahu mana se. Yang betul. Tak tahu. Orang dia kata gini, orang tu kata gitu. Kita duduk gini. Kita yang menengok je. Kita duduk gini. Dan kita jadi juga cakap je. Kena Laki kena bunuh laki ni. Terima kasih banyak.